Assalamualaikum. Salam. Eh, nasi lebih ni. Ah, kan nasi lebih ke lah apa ke? Boleh. Awak nak sambal dengan cicak ke? Nak letak awal-awal lah. Boleh kak, letak kak. Cicak sikit. Tiga. Makan pecah kan? Haa, saya makan pecah kak. Okey, awak nak apa ni? Haa, bagi special sotok. Akak ni dulu viral ni, letak lauk banyak-banyak ni kat Melaka ni. Kita try kedai dia dekat KL. Wih, okey banyak dah kak. Awak nak sambung ke? Sambung eh. Kau tengok dia letak macam ni. Kau boleh tengok. Ni? Aku boleh kak. Kak. Makan kenyang. Oh, nak tambah lagi akak. Tak cukup akak. Nak tambah lauk ke? Ha, tambah lauk akak. Tengok. Ha, boleh. Kena okay, try ayam kunyit. Lepas tu ayam kunyit. Daging kunyit lah akak. Daging kunyit. Daging kunyit. Daging pun tak separuh ya? Ha, tak separuh. Okay. Lepas tu lauk untuk hari ini. Di tepi jalan saja ya. 3 pita. Assalamualaikum. Salam. Eh, akak. Hai, Cik. Lama lah tak kena sampai dekat awak. Haa, kak. Akak berniaga kat sini, kak. Ya, akak kat sini. Belum kak. Puasa, kak tak nak boleh, kak. Nak try, kak, satu. Boleh. Nasi lukir ni, eh. Haa, kak. Nak nasi lebih, kak. Lapar, kak. Boleh. Awak nak sambal dengan cicak ke? Nak letak awal-awal lah. Boleh, kak. Letak, kak. Cicak sikit. Sambal kak, sambal tak dulu kak. Sambal nak dua kak, nak dua. Pas satu lagi, satu lagi, tiga. Makan pecah kan? Ha, saya makan pecah kak. Okey, awak nak lauk apa ni? Ha, bagi special sotong lah kak. Special, okey. Akak sotong. Ha, ni sotong baru masak ni man. Akak ni dulu viral ni, letak lauk banyak-banyak ni kat Melaka ni. Kita try kedai dia dekat KL. Wih, okey banyak dah kak. Awak nak campur ke satu ni? Campur kak. Sotong. Eh, campur dengan ayam butter kan? Ayam butter. Boleh? Ayam butter ni akan separuh eh. Sotong ni satu set. Haa, boleh. Akak ni memang tak kerepot guys. Boleh datang eh. Kau tengok dia letak macam ni. Kau boleh kak. Kak tengok kak portion akak bagi macam ni. Haa, banyak ni. Akak memang tak kerepot eh. Bagi banyak. Jomlah ni. Makan kenyang. Akak nak tambah lagi akak. Tak cukup akak. Nak tambah lauk ke? Haa, tambah lauk akak. Tengok kak lauk apa dia. Boleh? Akak letak asing eh. Haa, asing kak. Dah penuh lah tu kak. Air tak asing kak. Ha, boleh. Okay, kena try ayam kunyit. Lepas tu ayam kunyit, daging kunyit lah kak. Daging kunyit. Daging kunyit. Daging pun tak separuh ya? Ha, tak separuh. Okay. Lepas tu satu lagi saya tak ambil udang. Udang. Nak berapa pieces? Kalau udang. Handphone ni RM1.04. Ha. RM1.04 saya nak 3 lah. 3 lah kak. Boleh kak letak sekali eh? Ha, letak sekali. Lauk untuk hari ini. Di tepi jalan saja ya. 3 pieces.